Oke, assalamualaikum layak. Good day, orang Kuala Kangsa, Belungu. Tuan Sidang ingin mengucapkan terima kasih kepada Wak Koma kerana penggambaran misteri Wan Pia udah habis. Dan sekarang, Wan Pia udah nak balik ke Kuala Lumpur. Steady, mama. Kolam sikit. Kolam kanan. Kolam. Itu dia Wan Pia mendahului. Ya. Tolongkan. Kenapa dia Wan Pia? Kalau ada sumo di ladang, boleh teman menumpang ngandi. Kalau ada rezeki mendatang, koma doa lah Wan Pia bersambung lagi. Thank you, orang Kuala!